No charges. Beside LT. Ni, oh ni bola. Tu kau punya smoke, kau buat smoke. Fui, bola boleh letak mana-mana eh. Bola ikan, ada distance. Distance ni. Okay, letak mana, distance. Letak mana. Tak sini, tak sini. Social distancing kan. Fuh, nampak? Zee, kau letak mana? Gila. Tu bukan kat dalam side pun Zee. Yelah, kat luar lah, luar pintu. Kau letak kat tempat entry kita. Flank Zee. Okay, boleh, flank Zee. Dah berklik ya. Satu flanking eh. Tulis flanking. One flank. Haa, tu dah jatuh. Tak ada pun teleport. One enemy remaining. Yelah Zee, kau tak beli. Aku dah beli ni. Yang ada gambar. Tak tahu lah. Yang right. Third skill kau. Third skill kau teleport. Yelah, third skill my boy. Third teleport. Yes. Third aku is ni tau. I'm getting up. Yang smoke tadi ni. Hah? Your smoke should be your first skill bro. Kau you on about? Faham lah, sial lah. Alih aku pay wifi boleh disconnect. Aduh. Oh, it's my first one lah. What the freak? Oh, my aim. Tengok baju raya kau. Aku baru perasan kau punya reply story aku. Haa, dia mah bastard lalu. Kau nak pagi buat siapa? Layan sial. Kau lah, kau nak layan aku. Yo, my angel, angel baby angel. I have the spike. One enemy remaining. Oh, one tap. Nice. Itu. Tapi one tap. No charges. Aku one tap lah. World bank mat. Oh, aku very sad. Jom, aku stream kau tengok jom. Wanna try me? Aku ada. Eh, bodoh.